video. Ikan boleh dulu. Come to mommy, come to mommy. Biarlah. Adam, ikan boleh. Main dulu. Takut dah lepas. Janganlah lagi, janganlah. Aku malah lah kau makan dalam. Penat. Tak ada tepi kan tu? Tepi ya? Tepi. Tepi kan? Dalam, dalam, dalam. Kak, tolong kak. Pancing yang gila, 16 jam punya endurance. Rezeki kurang. Cuba lagi.